Salat fardu maghrib mula-mula sekali. Ini yang wat, yang syarat nak masuk eh. Dia kata ustaz kiblat sana ustaz. Okey. Ini dalam bab rukun dan saya fokus pada bacaan dan zikir solat, termasuk juga yang sunat hai'ah dan juga sunat ab'ab. Okey. Selepas rokok, saya intidal. Lepas tu saya lakukan aktiviti sujud itu. Saya tak akan buat sujud lah. Tapi saya just buat cara sujud saja. Kalian baca tadi. Okey. Ingat solat fardu maghrib dimulai dengan niat. Okey, saya dah tegak, duduk tegak, berdiri tegak. Okey. Kemudian nah, jangan sebut niat, jangan sebut rokok. Saya nak baca je. Kiam. Sudah, dah kiam dah ni. Ha. Niat. Serentak usali. Kuat, kuat. Tengoklah buku, marah sombongnya. Serentak, serentak, serentak. Seorang tinggal berhenti dulu, berhenti, tunggu. Tunggulah. Hey, Puan Yasmin, tengok buku ni je. Tengok buku ni. Ni, buku teks ni. Tengok buku teks, buka buku teks je. Buka buku teks je, tak ada benda lain pun. Okey, mula balik. Okey, saya kiam berdiri tegak solat fardu maghrib. Ya, sabar. Ni tengah membelek. Cari apa? Cari apa? Umairah. Cari apa? Solat maghrib. Astagfirullahalazim. Sama je semua. Depan sekali muka sat dua tu. Dah lepas tadi. Sama je. Dia dapat suri sini, dia cari lah maghrib. Tinggal kan? Muka saya dua tu. Mulakan muka saya dua. Ha, okey. Alah, senang Zohor. Ha, Zohor lah, Zohor lah. Tak boleh sebab nak Fatihah dengan baca surah tu nak kuat. Ha, nanti kalau Zohor, Ustaz, diam je. Ha, tak boleh. Nak maghrib. Okey. Untuk rakaat pertama sahaja. Sehingga rakaat tahiyat. Okey. Saya beri tegak. Saya mengadap kiblat. Masuk waktu dah azan dah. Ayat Allah solat, ayat al-falah. Saya bersih badan. Bersih dari segi suci, daripada hadas kecil dan hadas besar. Tempat suci saya bersih. Okey. Mula-mula. Umairah kat mana? Fokus, fokus. Nomor empat. Nomor empat. Okey. Ha? Alhamdulillahirabbil alamin.
full warm up. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana taqabbal minna. Wa yuzni jaba. Rabbana. Rabbana lakham. Ha, boleh pun. Yes, Rabbana lakham. Okey. Kemudian rokok sujud. Ihdinash-shirotal mustaqim.
siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu akbar. Subhanallah la ilaha illa huwa bihamdihi في الأرض إنك حميد